Aku tumbuk engkau kan. Hantu kucing kau. Dah. Sekejap, aku tengah rakam. Assalamualaikum. Maaf mengganggu lagi. Ini rakaman. Saya langsung dari stesen Daniel Aifawi Abdul Rahim. Ewa-ewa. Haa, saya sewa harga RM2 saja. Alah, biasalah. Ini office. Office apa? Office woman. Haa. Ya, cikgu tu berhati. Bye-bye. Ya, aku tengah, aku merakam. Hai, saya Rahman. Ya, okay. Hai, saya ni Barton. Raj. Kau tahu tak macam Sherry, kawan mak aku dekat tempat kerja tu. Wow. Sherry lah. Ni dah tadi. Ya, aku tengah rakam. Sini tempat. Ah. Buruk ni kamera dia. Wah, buruk. Kau tahu tak, kalau nampak hantu aku nak jual lah. Itu hujan nampak ke? Hujan nampak ke? Tak nampak. Aku sepak kau, man. Tolong. Eh, Pak. Tolong lompat ni, eh. Engkau lah lompat. Tak ada dia ni, eh. Sekejap lah. Tu penolong dia. Haa ni, eh. Ha? Biru? Handphone kau dah masuk virus tak? Wah. Cikgu ni. Gambar cikgu, gambar lah. Cikgu gambar kan cikgu. Gambar lah cikgu. Tadi sains suka pergi sekolah. Oh, sains cikgu dah tak. Gambar lah, gambar lah. Sekejap, eh. Okay. Ini rakaman ni, ha. Sini harinya. Itu rakaman tu. Ha, tukar. Tukar.